khabar semua? Jumpa lagi kita hari ni. Hari ni kita ada majlis kenduri. What? Kita tak ada lah escort, tapi meraih lah. Kita saling-saling lah. Chef ada di sini. Oh, tak dengar suara chef ada ni. Abah Jali ada, mem aku, mem chef John dengan ni. Apakah pengenting tu? Thank you 139. Thank you 139. Handsome. Datang mesti lah handsome. Kan. Patut aku pun kena pakai baju Melayu. Okay, nanti over here. Eh, kau naik motor? Motor lah. Kau seorang ya? Seorang dah. Oh iya. Ya, dua. Aduh. Wei, wah, share ya Alia mesti biasa ya. Share ya Ali, lama tak jumpa share. Kita mengiring ah. Jadi kita nak gerak ke apa? Nak gerak ni. Nak gerak. Okey, jom kita gerak. Okay. Jom. Okey, jadi lagi kan rancangan. Ha. Okay, kita gerak slow lah, slow. Lepas tu lagi macam 2 meter nak sampai kemah nanti. Kita berhenti. Ha. Kita berhenti kira aku kat tengah, aku tengah, and then nanti tu orang buka lah. Buka kiri kanan aku semua. Okay. Tengok keadaan lah, tengok keadaan jalan, buat parking macam ni lah kan, takut tak muat macam mana, tengok keadaan jalan. Lepas tu kita kasi rem 2-3 kali. Ha. Ni family aku akan masuk. Family aku dah sampai sana. Ram tu aku rasa bagi chef ram lah. Chef ram. Lepas tu family aku akan masuk lah, buat hantaran semua. Lepas tu kita akan bergerak. Okay. Masuk ke dalam. Agak-agak belakang. Lepas tu nanti aku nak tolong kau. Motor aku akan tinggal sana dengan kunci. Okay, tak apa. Lepas tu kau alihkan, nanti kau bagi kat kupu aku. Geng-geng korang lah. Haa, geng aku. Ya. Nanti. Boleh. Orang nanti minta tolong kalikan lah. Boleh. Orang parki semua tu dah reserve lah untuk motor. Okay. So maknanya kata sekarang kau kat tengah. So tengah. Depan, belakang. Kau tak tengah? Tak. Kiri aku kat depan. Kau depan. Orang piramid semua apa? Kat belakang lah. Piramid lah. Piramid. Kalau tidak tak tahu jalan. Piramid. Yang rem, chef kena rem lah. Chef lah. Dia minta rem 2-3 dash. Exhaust. Bagi yang baik sikit. Belanja sikit. Okay. Kita boleh gerak. Okay, jom. Jom. Dah pakai helmet, tak pakai helmet, pakai helmet. Okay, pulang lah. Taklah. Aku ni. Tak payah. Aku ada kopiah. Aku ada kopiah. Kopi ke mana? Aku pakai helmet. Kena pegang lah. Pakai helmet. Pakai je. Pakai. Pakai. Jauh kan? Dekat, ikut sini. Ikut sini. Ikut sini, okey. Dia depan. Okay. Okay guys, kita mengiring. Ya, mem aku sambung pegang kamera. Sekejap lagi. Terima kasih.
Rasa macam nak kahwin lagi, guys. Bila tengok kenduri terasa nak kahwin. Jadi jom kita parking motor. Lepas tu kita boleh makan lah. Parking motor je makan. Okay, jom. Ya, parking motor. Makan je tu. Parking. Lepas tu
Kita masuk makan lah. Ni Majlis Wan. Majlis Wan. Selamat pengantin baru Wan. Okay, jom. Kita masuk makan. Kena ikut SOP. Scan macam biasa. Makan dulu Wan. Okay bang, okay bang. Oh, dah naik. Mari kita makan. Aduh. Okey. Dalam ke? Dalam ke? Tak masuk. Tak masuk. Dalam ni? Tak nak ikut? Haa, dah masuk. Nak, dah. Nak masuk. Bawa gini ni. Kena masuk lah. Nah, masuk je kat sini. Kata-kata ni. Ini mahala kela. Ini mahala kela. Ini mahala kela. Ini mahala kela. Nasi aku, nasi hujan panas,
ayam hujan mendung, daging mendung, papedom panas terik, acar ribut peti. Ini nasi sup banji. Mari makan-makan. Dah habis dah makan. Air dia, habis. Silap, hantar orang yang menasasi FNN Universiti Bagadi BWD semua. Siap buat meniaga. Ingat, kita makan tu, nanti kita sambung. Kena ayah habis sama majlis. Majlis sudah habis. Kita pun nak berlangsung pulang. Ini lah dia. Kita jumpa nanti. Kita jumpa nanti. Ucapkan tahniah lah pada Wan. Dia pun dah kahwin. Kan? Lepas ni jangan kena kurung sudah. Tak boleh keluar rat, tombok je. Share tu gerak kan? Jom. Tu gerak. Okay, see you. See you, when I see you. Ya. Jom. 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 Jumpa lagi. Terima kasih. Tahniah. Selamat pengantin baru. Kalau ada terlebih kurang, tak halal lah eh. Sama-sama. Selamat pengantin baru. Eh, bang. Eh, kau mana? Tak sekali ya. Ya, terima kasih Jon. Eh. Si Jon eh. Jauh betam. Tak ada. Okey je. Eh. Law 139. Batang mundur kecuali bidikol.